Anda suka dengar muzik tanpa gangguan? Mempunyai kebencian mendalam terhadap kewujudan wayar? Tak suka belanja duit dekat barang yang mahal? Banyak betul masalah kau ni. Well, nama aku Syaza, bukan seorang perempuan and not here to judge, tapi untuk memberi solusi. Let's go! Hai guys, selamat kembali ke channel Review Apa hari ini. Hari ini aku nak review sebuah earbuds dari Mpao, iaitu Mpao X6. Sebuah active noise cancelling true wireless earbuds dengan premium features yang aku beli dengan harga RM130 sahaja. Sangat berbaloi dengan harga tu as long as korang punya expectation tidak terlalu tinggi untuk feature yang disajikan. Tanpa membazirkan data anda, mari kita tengok Mpao X6 ni dengan lebih dekat. Ia datang dengan satu warna saja, iaitu biru gelap dengan gold accents. Nampak premium dan dia punya build quality pun pretty solid. Bila pegang pun rasa berkualiti. Overall design dia, aku boleh katakan dia ambil design daripada Sony WF-1000XME. And then magnetic flip cover dia pun memuaskan. Tak rasa murah lah. And then dekat belakang charging case ada Type-C port. Dekat bawah ni ada wireless charging receiver And then dekat depan ni ada dua LED. LED ni ada dua fungsi. Fungsi pertama untuk indicate charging case punya battery level. Kalau dua-dua LED menyala warna putih dan solid, maksudnya charging case ni adalah above 75% battery level. Kalau hanya satu biji LED yang solid, maksudnya battery level around 35 to 75%. And then kalau satu LED putih berkelip, maksudnya battery level dia below 35%. And then second function dia adalah bila earbud tengah charge dekat dalam, dia akan berkelip warna biru. And depending on which side earbud yang tengah charge, dia akan menyala. Kalau kiri-kiri lah, kalau kanan-kanan lah. Kalau dua-dua tengah charge, dua-dua nyala, berkelip warna biru. Okay, untuk earbuds pula, it's on the chubby side. Kat depan ni nampak ada dua lubang yang ada accent gold tu adalah mikrofon untuk active noise cancelling dan juga bila bercakap. Dekat belakang ni ada LED indicator. Dekat lettering Mpao tu adalah touch sensitive surface. Bahagian dalam boleh nampak ada dua charging contacts dan ada satu titik hitam. Titik hitam tu adalah infrared proximity sensor. And then kalau kita kupas dia punya silicone tip ni, boleh nampak ada satu lagi lubang. Itu adalah secondary microphone untuk hybrid active noise cancelling system. Bila pakai dekat telinga, fit dia ketat sedikit and then dia akan terjulur sedikit ataupun protruding sebab dia tebal. Tapi bagi aku overall kalau dengan pakai biasa agak selesa lah. Cuma bila korang baring atas bantal kat sisi, memang tak selesa. Earbud ni datang dengan medium size silicone ear tips, tapi dia bagi dua extra set untuk kecil dan besar. And then dia bagi satu kabel Type-C yang pendek ni. Comelnya dia punya kabel Type-C. And now let's go through dia punya features as advertised by Mpao. Hybrid active noise cancellation, low latency mode, Bluetooth 5.1, transparency mode, easy touch control, open and connect instantly, IPX6 waterproof rating, twin and mono modes, 7mm dynamic polyurethane drivers, 2 charging methods, wireless and USB Type-C, in-ear detection, pause and resume play automatically. Now, apa personal opinion aku tentang Mpao X6 ni? First benda yang aku suka dekat X6 ni adalah dia punya active noise cancelling feature at a low price point. Selalunya active noise cancelling ni hanya ada dekat earbud yang premium dan mahal saja. Bagi siapa yang belum tahu, active noise cancelling ni basically satu feature di mana bunyi persekitaran yang bising dapat dikurangkan. Macam mana dikurangkan dalam menggunakan konsep destructive interference. Ambient sound wave yang datang di-capture oleh mic, diproses, di-analyze dan di-invert dengan 180 degree phase. Kemudian driver yang ada dekat earbuds ni akan generate anti-phase. So basically ANC ni adalah macam ni. ANC on. Dah faham belum?
Next feature yang aku suka dekat M-Power X6 ni adalah pass-through mode. Bila pakai earbuds, kadang-kadang ada situasi yang korang perlukan awareness terhadap persekitaran. Contoh macam korang pergi beli nasi dekat kedai dan korang tengah bayar duit dekat cashier, korang nak tanya berapa ringgit, lagi dia jawab, "Hah? Berapa ringgit? Berapa ringgit kak?" Ataupun bila korang tengah jaga bayi yang sedang tidur. So basically, pass-through mode, dia akan guna mikrofon dekat depan ni, amplify and then feed bunyi surrounding tu dalam speaker dekat dalam telinga korang. Jadi not only you can hear your surrounding, malah dia akan amplify bunyi tu, senang korang nak dengar. Dan bunyi persekitaran tu juga dia bukan tangkap muat semua masuk tak. Dia hanya akan amplify bunyi yang reach certain decibel saja. Contoh macam conversation ataupun bunyi orang horn kereta, peng. So tak adalah bila korang turn on pass-through mode tu tiba-tiba macam bunyi bumi tengah terbakar. Next, apa yang aku suka dekat M-Power X6 ni adalah IPX6 rating. Like your average single people, aku suka dengar lagu-lagu sedih bila aku mandi dalam shower. Kenapa? Sebab nanti aku tak dapat beza antara air mata dengan air pipe. M-Power X6 ni dia tak akan judge korang sebab dia splash proof. So, you can continue being sad with a peace of mind. Wait, korang tak perlu risau kalau bila korang tengah exercise dan berpeluh dekat telinga, no problem. Ataupun bila korang tengah commute tiba-tiba hujan, no problem. And then, next feature yang aku suka dekat M-Power X6 ni adalah phone free control. M-Power X6 ni dia ada touch control surface di earbud kiri dan kanan. So, korang sebenarnya tak perlukan handset pun untuk control apa-apa command bila korang dengar lagu. Okay, let's go through it one by one. Bila korang dah pair successfully handset ni dengan earbuds, untuk connect earbud ni dengan handset, hanya perlu buka dia punya flip cover dan dia akan automatically connect dengan handset. And then, korang ambil dan cucuk kat telinga. Untuk play music, hanya perlu double tap kiri atau kanan dan through your favorite music app dia akan play last played song. And then untuk increase volume, tap bahagian kanan sekali saja. Untuk decrease volume, tap belah kiri sekali saja. Untuk next song, 3 kali di sebelah kanan. Untuk previous song, tap 3 kali di sebelah kiri. Untuk cycle between ANC on, pass-through mode dan ANC off, hanya hold 2 saat di earbud belah kiri. Untuk activate low latency mode, contoh untuk main game, hanya perlu tap 4 kali di sebelah kiri. Dan lastly, untuk activate voice assistant, hold belah kanan 2 saat. Why am I single? You just might be the best person for you right now. See, from start to finish, tak perlu keluarkan handset pun. Hanya control dengan touch control. Oh, by the way, kalau korang tengah jalan-jalan kan, and then tiba-tiba selisih dengan awet kan, cara paling cepat untuk pause music adalah dengan cabut earbud. Dan proximity sensor ni akan automatically detect dan pause music ataupun apa-apa media. Contoh macam korang tengah layan YouTube ataupun Netflix, dia akan automatically pause. Dan kalau pick up line korang tak menjadi, cucuk balik dan dia akan automatically resume. And then lastly, bila korang dah puas dengan music, masukkan sahaja earbud ke dalam charging case dan dia akan automatically disconnect dan charge earbud. Nampak ni, colour biru sedang berkelip. Next benda yang aku suka dekat M-Power X6 ni adalah dia punya sound quality. Aku punya cita rasa dalam music ni senang sahaja. If it's good, then I like it. From dubstep and all the way to classical music, semua aku layan. So, sound quality M-Power X6 ni aku boleh describe sebagai lebih daripada cukup. Nothing overwhelming and nothing underpowered either. Tapi aku tahu soalan nombor 1 rakyat Malaysia kalau dia bincang pasal audio mesti ditanya, "Weh bro, dia punya bass padu tak bro?" Jawapan dia tak, you silly bass head. Bunyi kick drum ataupun AOH dia takkan gegarkan kepala korang. Tapi dia punya bassline rumble tu is definitely enjoyable. And then soundstage dia pun okay, cuma slightly on the tighter side. Dia punya mid dan high pun menyenangkan telinga, nothing too sharp. Alright. Padu gila M-Power X6 ni dengan premium feature tapi dengan harga yang sangat-sangat murah. Mesti ada something wrong somewhere. Yes, dia ada ANC. Some more dia claim as hybrid ANC yang supposedly akan cancel out a broad range of frequency. But no. ANC dia agak mengecewakan.
Dia hanya berjaya kurangkan bunyi persekitaran around 30% sahaja. Dan frekuensi yang di cancel the most adalah low frequency. Mid frequency kurang, and then high frequency macam tak dikurangkan langsung. So bunyi kipas ataupun aircon memang dia boleh kurangkan dengan baik, tapi bila aku duduk luar rumah bunyi cengkerik memang dia tak boleh kurangkan. Nyaring tu bunyi sama sahaja. So ANC dia definitely works, tapi jangan expect lebih-lebih lah. And then ANC mode dia juga ada certain specific weakness, iaitu popping noise dan wind noise. Popping noise dan wind noise, bila ANC mode on, dia akan amplifykan lagi bunyi tu instead of cancelling it. Contoh, bila aku menukul paku ataupun aku duduk di tempat yang berangin macam bawah kipas, memang akan bunyi popping dan wind noise tu. So kalau korang cadang-cadang nak guna earbuds ni untuk time menukang ataupun time exercise kat luar rumah, aku dah bagi warning Next adalah battery. Empower claim dia punya earbuds boleh tahan 5 jam dan charging case dia boleh tahan 25 jam, maksudnya 5 kali charge. Tapi in real world test yang aku conduct, earbuds dia boleh last around 3 jam 45 minit sahaja dekat paras volume 55%. And then dia punya charging case ni boleh charge around 3 kali lebih sikit, bukan 5 kali seperti yang diklaim oleh Empower. So total dia punya runtime earbuds ni around 11 jam hingga 12 jam sahaja, which is pretty low kalau korang consider TWS lain yang dalam pasaran. And lastly, aku tak sure sama ada aku dapat defective unit ataupun ia memang inherent problem dengan Empower X6 ni. Tapi bila aku turn on ANC mode and then aku dengar apa-apa audio dalam volume yang rendah, aku akan dengar satu bunyi buzzing. Kadang-kadang buzzing tu bunyi belah kiri ataupun kadang-kadang dia boleh bunyi kat belah kanan. Tapi kalau dengar music at normal volume, takkan dengar lah buzzing tu. Hanya untuk very low volume saja korang boleh dengar. So that's all the pros and cons. Now mari aku summarizekan apa yang aku rasa tentang Empower X6 ni. Design cantik, build quality pretty solid, sound quality okay for every genre. Bluetooth 5.1 dengan support for AAC codec. Keselesaan pakai dia, it depends. Kalau telinga korang besar, no problem. Kalau telinga korang kecil, mungkin tak selesa lah sikit. Dan nak pakai time tidur, baring belah sisi, memang tak boleh sebab takkan selesa punya. ANC, mediocre at best, terrible for popping and wind noise. Bateri, mengecewakan. Hotel, Trivago. Convenient, heck yes. Pass-through mode dia, kemas. Touch control pun kemas. Proximity sensor works good. Oh, and latency. Menggunakan app audio tester on Android. Normal mode dia latency around 400 millisecond, and then in low latency mode aka gaming mode adalah 350 millisecond. So kalau korang nak guna pakai main game macam PUBG ke, mungkin tak best kot. Sebab 350 millisecond tu quite lagi. Sekejap lagi dalam PUBG kena ketuk dengan kuali dulu baru lah boleh dengar perpang. Tapi kalau tengok video macam Netflix, YouTube, no noticeable lag yang aku boleh observe. And finally, price. Dengan harga RM130 yang aku beli time promosi dekat Empower Official Store Lazada, the pros outweighs the cons. So dengan harga RM130 tu, dia punya weakness tu aku pejam mata je lah. Dan boleh dikatakan bila aku pakai Empower X6 ni, aku boleh senyum. Well, one sentence to sum it all: mediocre performance, premium features, ANC earbuds dengan harga jalanan. Alright guys, itu saja untuk video kali ni. Kalau korang suka video ni ataupun video ni membantu korang untuk membuat pilihan, boleh like, komen dan subscribe. Kalau korang tak suka, anyway guys, I'll see you on the next video. Roger and out.